Kaki Tahap 2 Akhir. Di lorong 1 J302 Agen Syafirul Hasif bin Rosman. Di lorong 2 H255 Muhammad Khairul bin William alias Muhammad Rashid. Di lorong 3 U353 Ade Razali bin Abdullah. Di lorong 4 M110 Ade Muhammad Ferdiansyah bin Abdullah. Di lorong 5 KU204 Ade Muhammad Ashraf Zakwan Shah bin Agus Salim. Di lorong 6 P446 Ade Azhar bin Omar. Di lorong 7 B173 Ade Muaz Nizar bin Arsid. Di lorong 8 K464 Ade Muhammad Haziq bin Hari. Di lorong 4 H256 Ade Nur Syafika binti Jafar Zini. Di lorong 5 KU205 Ade Intan Nur Zara binti Muhammad Ali. Di lorong 6 M106 Ade Fadli Alisha Elena binti Abdullah. Di lorong 7 Di lorong 8 acara pertama akhir